Alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu saliha Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Rabbi syrah sadri wa yasir amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi zidna ilma wa rizukna fahma wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim <coughs> Wahai wa wa orang-orang yang beriman, semoga Allah mengutus kepada kamu orang-orang yang beriman, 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 orang Alhamdulillah pertamanya syukur pada Allah pada pagi yang mulia ni Allah pertemukan kita dengan lafaz alhamdulillah segala puji bagi Allah moga-moga dengan kesyukuran yang kita panjatkan ini Allah tambahkan lagi nikmat dalam hidup kita khususnya nikmat dalam melaksanakan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah pada pagi yang mulia ni saya menggantikan afdillah Ustaz Fatih yang tak dapat hadirlah. Moga-moga Allah Ta'ala permudahkan urusan uh, beliau sekeluarga lah. Jadi, <coughs> insyaAllah tajuk yang saya bawakan pada pagi yang mulia ini iaitu berkaitan dengan uh, iaitu keutamaan ataupun kelebihan memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang saya bacakan pada awal tadi... Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut di dalam surah Ali Imran pada ayat yang ke-133. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan dan bersegeralah kamu kepada keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan kepada syurga Allah yang luasnya langit dan bumi yang disediakan bagi orang yang bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyelusuri sejarah penciptaan manusia sendiri semenjak diciptakan Nabi Adam alaihissalam dan juga Hawa kemudian ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala diturunkan mereka kedua kedua-duanya mereka ke alam dunia dan kemudian di antara ibadat pertama yang disyariatkan oleh Allah kepada Nabi Adam AS iaitu ibadat memohon keampunan pada Allah SWT. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam surah Al-A'raf pada ayat yang ke-23. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin yang bermaksud wahai tuhan kami kami telah menganiaya kami di kalangan orang-orang yang rugi inilah di antara disebut oleh para alim ulama iaitu kalimat-kalimat ataupun doa-doa yang diterima oleh Adam alaihissalam daripada Allah Subhanahu wa taala iaitu kalimat yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Adam alaihissalam di dalam taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala Seolah-olah di dalam ayat ini Allah nak beritahu kepada kita semua bahawa permulaan perhubungan seorang hamba dengan Tuhannya adalah dengan cara memohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seolah-olah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak memberitahu kepada kita bahawa permulaan bagi setiap kebaikan dalam kehidupan kita adalah dengan cara memohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan itulah bila mana datangnya seseorang yang membawa bebanan dosa yang begitu banyak Seseorang yang hidup dengan maksiat yang begitu hebat Seseorang yang hidup dengan memakan harta yang haram Seseorang yang terlibat dengan segala jenis macam maksiat dan dosa-dosa besar kepada Allah Subhanahu SWT Lalu bila hamba ini ingin berazam untuk menjadi seorang yang soleh Berazam ingin menjadi seorang yang baik maka di antara perkara pertama yang mesti dia lakukan adalah bertaubat dan memohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini di antara perkara awal yang mesti dilakukan oleh seseorang yang ingin berazam untuk menjadi seorang yang taat dan soleh serta patuh kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan dalam kehidupan kita ini segala musibah yang menimpa kepada kehidupan kita. Ha, sama ada musibah itu ataupun bala itu dalam bentuk individu, kita sendiri yang kena musibah tersebut. Hati rasa tak tenang, hidup rasa gelisah, dada rasa sempit sehingga tidak ada rasa jalan keluar daripada segala masalah. Sehingga kita kita terasa begitu besar musibah yang melanda melanda kepada kehidupan kita. Ataupun musibah itu Allah Taala timpakan dalam bentuk keluarga kita. Keluarga dalam keadaan huru-hara, tengok anak rasa nak marah, berbalah suami isteri dan sebagainya. Ataupun musibah yang Allah Taala timpakan itu dalam bentuk masyarakat. Ha dalam masyarakat Jenayah makin berleluasa, anak luar nikah makin banyak, zina makin berleluasa dan sebagainya, keruntuhan akhlak. Jadi segala macam musibah yang menimpa kepada kehidupan kita ini disebut oleh para alim ulama semuanya adalah kerana dosa kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana Allah Taala telah sebut di dalam surah Asy-Syura ayat yang ke-30. Wa ma asabakum min musibah Fabima kasabat aidikum dan apa saja musibah yang menimpa kamu maka disebabkan oleh perbuatan tangan-tangan kamu sendiri. Sebab itulah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah tiada seorang pun yang boleh membebaskan diri dia daripada untuk memohon keampunan pada Allah. Semua wajib minta ampun pada Allah. Bahkan siapa yang tak suka memohon ampun pada Allah kata ulama dia adalah hamba yang sombong pada Allah. Orang yang tidak suka minta ampun pada Allah dia adalah manusia yang biadab pada Allah. Tak kiralah siapa pun dia, hatta dia seorang abid sekalipun. Maknanya dia seorang yang banyak melakukan ibadat. Sehingga bila dia banyak buat ibadat sehingga dia merasakan bahawa dia tak buat dosa pada Allah. Maka sehingga dia man, bila mana dia berasa banyak buat ibadat lalu kemudian dia tidak mahu memohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka disebut dia adalah seorang ahli ibadat yang biadab pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu siapa pun manusia dia wajib untuk memohon keampunan pada Allah wajib tuan-tuan. Bahkan kata Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Iaitu anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Dia kata apa? Bila mana aku bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Yang aku dengar daripada mulut baginda adalah Rabbir fili wa tuba'alaya innaka anta tawabul ghafur. Nabi sentiasa mengungkapkan ucapan ini. Ya Allah, Ya Tuhanku, ampunilah aku, Ya Allah. Terimalah taubatku ya Allah sesungguhnya Engkaulah yang Maha menerima taubat lagi Maha mengampun. Sehingga kata Abdullah ibn Umar nabi mengucapkan sebanyak 100 kali ucapan ini. Ah ha, puan-puan bagaimana nabi yang maksum Rasulullah yang Allah pelihara daripada dosa-dosa besar. Bahkan Allah Taala turut memelihara Rasulullah daripada dosa-dosa yang kecil. Memelihara Rasulullah daripada kelalaian tetapi bagaimana komitmen baginda Rasulullah adalah dengan memohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala bahkan disebut lagi oleh al-Imam al Bukhari dalam hadis iaitu bagaimana saat hampir kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara ucapan Nabi Allahummaghfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la Nabi mengucapkan di saat-saat akhir baginda dengan ucapan Allahumma gfili ya Allah ampunlah dosaku Warhamni ya Allah rahmatilah aku ya Allah Wa alhaqni birrafiqil a'la Ya Allah tempatkanlah aku di tempat yang tinggi Macam mana bagaimana Di antara ucapan yang lain disebut oleh Sayyidina Aisyah radhiyallahu an Isteri baginda Rasulullah di antara ucapan Nabi saat Nabi nak wafat disebut di antaranya juga adalah subhanaka wa bihamdik astaghfiruka wa Nabi mengucap memohon keampunan pada Allah. Nabi nak mengajar pada kita apa dia? Di antara perkara yang paling penting dalam kehidupan seorang mukmin adalah menutup riwayat hidup di dunia dengan cara memohon ampun pada Allah kita menutup riwayat kehidupan kita di dunia dengan harapan segala dosa kita terampun oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum kita dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perasan banyak ibadat-ibadat dalam kehidupan kita ni iaitu ada ucapan memohon ampun pada Allah. Dalam semayang kita bila mana kita nak tutup doa kunut kita. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Di hujung doa qunut kita minta ampun pada Allah. Dalam duduk antara dua sujud kita. Yang kita minta keampunan daripada Allah, Fili warhamni, ya Allah ampunlah dosaku ya Allah, rahmatilah aku ya Allah. Bahkan di saat kita menutup solat kita, Nabi ajar pada kita apa dia? Mengucapkan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ini disebut dalam hadis. Nabi sudah semayang. Nabi sebut astaghfirullah. Maknanya sudah buat ibadat tu Nabi Tapi mengajar pada kita minta ampun pada Allah Kata ulama Bimbang takut tengah semayang Adanya su'ul adab Tak ada adabnya kita dengan Allah Kerana kita tak tahu ha, dah, mungkin tengah kita semayang Adanya kurangnya adab kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala Tu kadang-kadang orang kita hari ini laju je Lepas semayang turun balik Doa tak baca satu hadah Istighfar pun tidak juga Ha, lepas semayang turun balik. Kadang-kadang imam bagi salam belah kanan, makmu atas motosikal lah. Ha, tak, laju dia. <laughs> tak, tak. tahu nak pergi ke mana. Saya selalu beritahu pada ahli jemaah, tak nak doa tak apa. Yang penting istighfar tiga kali jangan tinggal. Tak nak doa tak apa. Lepas istighfar tiga kali, paling ringkas. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Terus balik ya, tak apa Ni kadang-kadang istighfar pun tak sempat. Maka sebab itulah kita memohon ampun pada Allah. Bahkan disebut lagi di saat mengerjakan haji. Bila mana mengerjakan haji Allah Subhanahu Wa Taala sebut apa dia? Dalam surah Al-Baqarah Allah Taala sebut ayat yang ke-199 Allah Taala nyatakan summa afidu min haitsu afadhan nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Kemudian bertolaklah kamu daripada tempat bertolaknya orang-orang yang ramai, orang-orang yang banyak. Bila mengerjakan haji ni iaitu Ha, dari Arafah bila mana saat daripada Arafah ni apa yang kita kena mohon pada Allah iaitu wastagfirullah doakan minta ampun pada Allah Taala dalam ibadat haji pun kita minta ampun pada Allah bahkan disebut lagi di saat kita menamatkan sesuatu pertemuan maka disuruh pada kita untuk membaca tasbih kafarah di antaranya Maka apakah ucapan tasbih kafarah subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilai. Minta ampun lagi. Dalam tasbih kafarah ada kalimat memohon ampun pada Allah. Kenapa? Karena bimbang saat pertemuan kita ada kelalaian dalam pertemuan kita. Saat habis musyarat, habis pertemuan yang kita kena minta adalah keampunan pada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bila mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah Wahai Rasulullah, Ya Rasulullah Kalaulah aku tahu malam ni malam Lailatul Qadar Ni kita nak masuk bulan Ramadan Malam ni malam Lailatul Qadar Maka kata Sayyidina Asyid Apakah kalimat ataupun doa ucapan yang terbaik yang boleh aku ungkapkan Kalau aku tahu malam tu malam Lailatul Qadar Maka Nabi ajar doa pada dia Allahumma innaka afun Tuhibbul afwa fa'afu'ani Ya Allah yang maha pengampun Yang maha, pe, yang maha pemaaf Yang kasih kepada keampunan Fa'fu'anni Ya Allah ampunlah dosaku Ya Allah Minta ampun lagi tuan -tuan. Maknanya ini doa yang mesti kita kena hapa dah Hampir Ramadan ni Kalau boleh doa ni setiasa kita amal Setiap kali lepas kali semayang Allahumma inna ka'afu Ada ada yang tambah Allahumma inna ka'afu Karimun tuhibbul afa fa'fu'anni fa fa'afu'ani, anni fa anni ulang ayat tu minta Allah ampun dosa kita. Supaya Allah Taala mengampuni dosa kita. Maknanya kita minta dalam bulan Ramadan paling afdal doa yang kita minta diampunkan dosa oleh Allah. Begitulah juga saat bila mana kematian berlaku kematian yang disuruh disyariatkan untuk kita baca di dalam semayang jenazah kita salah satunya Allahummaghfir lahum warhamhum ma'afihim ma'afuhan doa supaya diampunkan lagi dosa si mati ini tidak cukup dengan itu bila mana jenazah ini dibawa ke tanah kubur diletak di dalam liang lahat lalu dikambus ditanam Nabi SAW pernah di dalam satu peristiwa Nabi beri, berdiri di sisi kubur ni. Nabi beritahu kepada sahabat yang lain Doalah keampunan untuk saudara kamu di alam sana Kerana Al-An kata Nabi sekarang ini dia sedang disoal Maknanya walaupun dah mati dah Nabi suruh lagi minta ampun Yang hidup ni mohon ampun lagi kepada si mati Sampai begitu nak menunjukkan pada kita Dari awal kehidupan Sampai ditutup mata seseorang hamba itu Yang kita harapkan adalah keampunan daripada Allah SWT sebab itulah apa sebab untuk tidak, kita tidak memohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan di antara perkara yang lain diajar juga Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kepada kita juga iaitu supaya menutup setiap malam di penghujung malam dengan cara memohon ampun pada Allah. Dalam Quran ni ada beberapa tempat ayat Quran yang Allah Taala sebut al-mustaghfiri nabil ashar iaitu supaya kita Menjadi orang yang beristighfar pada waktu sahur. Orang yang memohon ampun pada waktu sahur. Waktu sahur di penghujung malam. Sebelum masuknya subuh. Ha? Sebelum masuknya waktu subuh, itu waktu sahur. Sebab tu kata ulama' Setidak-tidaknya, sekurang-kurangnya, Kalau kita ni tak sempat nak semayang sunat, Yang kita boleh buat, Hampir-hampir nak masuk waktu subuh ni, Iaitu istighfar. Pada waktu sahur. Istighfar waktu sahur ni di antaranya kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tentang kelebihan istighfar pada waktu sahur. Maknanya Allah memuliakan dan Allah Taala kasih kepada suara orang yang memohon ampun saat pada waktu sahur. Disebut apa dia antara tiga suara yang Allah Taala kasih dan cinta. Yang pertama disebut sautud suara ayam jantan. Adik ni tuan-tuan ia, iaitu ayam jantan. Kalau kita ni bahasa Arab dah jajah pun ayam. Tapi adik ni kata ulama' difokus dia, dikhususkan kepada ayam jantan. Sebab kenapa ayam suara ayam jantan ni, suara Allah ya Allah Ta'ala kasih. Kerana sifat ayam jantan ni dia berkokok di awal pagi. Siapa yang bela ayam dia tahulah. Ha ada orang yang biasa belai ayam dia tahulah. Jadi maknanya saya pernah dengar tuan-tuan sendiri kalau kita tidur lambat sikit ayam ni ayam jantan ni dia berkokok saya pernah dengar dua setengah pagi sekali Kadang-kadang empat setengah pagi sekali Dan dia berkokok bukan waktu tu saja Dia berkokok bukan dia sekolah saja Berjemaah bersahut-sahutan pada waktu yang sama Bersahut-sahutan pada waktu yang sama Dan kemudian kalau kita perasan Esok cuba kita dengar sekali lagi Hampir waktu yang sama jadi kadang-kadang kita rasa mari pelik. Awal-awal kita dengar hey, hebat ayam. Dia boleh timing dengan begitu hebat. Masa tersebut sama, hampir-hampir sama. Kemudian saya mengaji ada rupanya ada hadis yang berkait dengan ayam berkokok. Ha tak? Rupanya ada hadis yang sahih yang berkait dengan ayam yang berkokok yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut iza sami'tum siyah hadikah fas'alullah min fadlih. Apabila kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jika kamu mendengar ayam yang berkokok kata Nabi fas'alullah mintalah daripada Allah min fadlih iaitu kurniaan daripada Allah. Rupanya Allah perintah kepada kita bila kita dengar ayam jantan berkokok yang kita minta kurniaan ataupun rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Rugi tuan-tuan kalau kita dengar ayam kokok kita buat buat bodoh je. Ha dak rugilah. Maknanya kenapa? Nabi sebut lagi fa innaha ra'at malaka kerana dia melihat malaikat. Rupanya ayam dia berkokok, Nabi sebut dalam hadis yang sahih dia melihat malaikat. Dia melihat malaikat sebab tu dia berkokok. Lalu Nabi sambung lagi hadis yang sama wa iza sami'tum nahiqal himar fata'awwadhu billah minasy syaithan fa innahu ra'a syaithana Bila kamu dengar suara lolongan keldai ataupun suara keldai himar suara keldai maka kata Nabi mintalah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala fa innahu ra'a syaithana kana dia sedang melihat syaitan Batu bila kita dengar suara keldai yang kita kena minta iaitu isti'azah Ta'awuz a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Minta perlindungan daripada Allah daripada syaitan. Kerana saat itu kedai dia melihat syaitan. Ha pernah dengar ke suara kedai ni? Tak. Ha tak, tak pernah dengar. Allah masya-Allah. Tak. <laughs> ha, Ai, kena dengar sekali saya. Saya ada buat stok simpanan suara kedai dalam telefon saya ni. Ha boleh saya kita minta izin pasang Ah eh? Ha boleh. Ya. Ha Ha tak. Paling-paling tidak kuliah saya hari ni tak faham tak apa dia kata dengar suara kedai pun jadilah dia kata <laughs> jadi, <laughs> nah ha nah. ha jadi makna hari ni kata dapat apa kuliah sel lama hari ni ha dapat dengar sel kedai <laughs> nah. sebab apa suara kedai ni kita kena tahu ha dak penting juga tahu suara kedai ni pasalnya sebab kedai suara kedai disebut seburuk-buruk suara ha dak seburuk-buruk suara yang kita ditegah untuk bersuara seperti mana suara kedai kalau nak suka jangan suka macam kedai. Ha tak? Tak tahu dengar nah. Ha dia, ha dia tu suara kedai. Original tu lah, bukan saya buat-buat. <laughs> Haa ah, kan dia kata saya ni ustaz Suara ustaz Lokman tiru ni <tine> Tapi nak kata ni Suara keldai Seburuk-buruk suara ah, nak Jadi makna sebab tu Disebut suara ayam Kerana dia berkokok di awal Tapi ayam jantan ah, nak nah. Sebab ayam ayam tina dia tak berkokok <tine> Tapi dia kata ustaz Saya rumah saya ayam tina berkokok ah, ha, kalau ayam tina berkokok Makna dia, mungkin dia melihat biawak yang nak makan telur dia Haa <tine> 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 ah, nak <Aa, tine> <tine> ah, nah. Ataupun dia tengok musang ke apa ke jadi maknanya itu berkaitan dengan ayah. bahkan Luqmanul Hakim dia pernah nasihat pada anak wahai anakku jangan ayam jantan itu lebih bijak daripada engkau. Kenapa? Karena saat dia bangkit di awal pagi sedangkan engkau nyenyak tidur kata. Jangan sampai kita ni malu dengan ayam tuan-tuan. Kita bangkit lambat sedangkan ayam awal pada kita. Ha ah, malu kita. Ayam. Ah, ha waktu selalu saya pesan pada ahli jemaah kalau kalau jenis payah nak bangun ha, bangun pagi, belalah ayam dalam bilik tidur. Ayam jantan. Ha? <guluh> ayam jantan yang berkokok lah. Ayam bandar jangan bela. Dia sampai mampu pun tak berkokok. Ha, jadi maknanya, nak kata kelebihan ni. Allah Ta'ala. Yang kedua apa dia? Suara yang Allah Ta'ala sebut. وَسَوْتُ الَّذِي يَقْرَعُ Quran. Suara orang yang baca Quran. Ini suara yang Allah Ta'ala kasih. Kemudian yang ketiga disebut. وَسَوْتُ nabil ashar. Iaitu suara orang yang beristighfar pada waktu sahur. Lepas tu, bila kita istighfar, Allah Ta'ala kasih kepada suara kita yang memohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah dalam setiap hari jangan kita tinggal memohon ampun pada Allah. Kerana kita mengharapkan Allah Ta'ala mengampunkan dosa kita dengan asbab itu, Allah keluarkan segala masalah daripada kehidupan kita. Sebagaimana Fudai bin Ayat, tuan-tuan. Bila mana dia berkata apa dia Aku tidak melihat perangai isteri ku, Begitulah juga kenderaanku Melainkan aku melihat Iaitu dosaku dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa? Kerana sering kali manusia ni Bila dia tengok satu musibah yang melanda hidupnya Yang dia mula tunding jari adalah pada orang lain dulu Dia tak tunding jari pada diri dia Ini biasa kita Sedangkan kata Fudai bin Iyad Bila mana aku melihat Perangai isteri ku ha, Perangai isteri yang tak berapa elok Ataupun suami kita ke ha, Kalau isteri ni tengok suami Kata Ustaz tak tahu apa sebab apa suami saya Anak ha, akhir-akhir ni tak tahulah kata. Nampak pelik sangat ni ha, nah, Suruh buat apa Biasa rajin je ha, nah. Ni suruh, suruh buat sikit je Dah mengamuk dah ha, <laughs> dah. Ha, dah mengamuk panah barang pelik je akhir-akhir ni saya syak ustaz ada orang sihir rumah tangga saya ni. Ha <gifat> dah. Yang dia nampak orang lain dulu tuan-tuan. Dia tak nampak dosa dia pada Allah. Dia kata saya syak ustaz ni mesti orang dengki dengan rumah tangga saya ni. Sama juga orang berniaga. Bila perniagaan dia mula runtuh, perniagaan dia mula muflis, bankrap. Yang dia tengok dia kata ustaz saya syak orang dah sihir perniagaan saya ni. Ha dia nampak orang lain dulu. Maka yang kita kena tengok adalah diri kita. Lepas tu, bila kita tengok anak kita payah nak dengar kata kita, kita kena muhasabah bagaimana hubungan kita dengan Allah. Mana mungkin seorang anak yang nak dengar kata-kata mak, kalau mak pun semayang subuh pukul 10 pagi. <laughs> mak pun semayang subuh, kadang-kadang tak semayang. Allah. Lepas tu, antara satu faktor saya tengok lah. Bila mana budak ni payah nak dengar kata guru dan sebagainya, saya tanya dia tak semayang di antara. Tentang Quran di antara. Bukan semayang di tafiz tapi semayang kat rumah dia. Semayang kat tafiz semua boleh semayang tak boleh nak ponteng. Tapi kat rumah dia kata ustaz saya tak pernah tengok ayah saya semayang dia kata. Allah. Tak pernah tengok mak ayah dia semayang. Maka munasabahlah budak ni dia payah nak dengar kata orang tua. Bagaimana kenapa kerana penjaganya sendiri adalah orang yang tidak dengar pada kata-kata dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu yang kita kena pandang adalah dosa kita pada Allah. Bila suatu musibah yang melanda hidup kita, yang kita kena muhasabah adalah bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Suatu perkara bila mana Al-Imam Auza'i rahimahullahu taala bertemu dengan seorang alim yang bernama Ja'far ja Sadiq. Dia menjadi adab kebiasaan orang ni bila jumpa dengan orang alim dia minta dua benda. Bahkan ini yang kalau kita jumpa dengan orang alim kita mintaklah dua. Kita buatlah dua benda. Ni. Yang pertama minta nasihat, yang kedua minta doa daripada orang alim. Ni dua perkara yang kita diajar ha oleh para alim ulama bila mana jumpa dengan orang alim minta dua. Kadang-kadang kita tak minta dua ni kita minta ambil gambar hari ni. dengan <gum> orang alim minta selfie. Ha dah, minta selfie. Ha rugilah kita. Rugi kita jumpa dengan orang alim minta ambil gambar. Jadi bila tanya dapat apa dengan orang alim ni Dia kata jawab okey je ha, Pasal kita minta ambil gambar jawab okey lah dia Jadi yang kita kena minta nasihat Atau minta doa Jadi ha, Imam Auza'i dia dia minta nasihat daripada Imam Ja'far Apa kata Imam Ja'far kepada Imam Auza'i Iaitu bila mana kamu rasa rezeki kamu lambat sampai Maka perbanyakkan minta ampun pada Allah Perbanyakkan istighfar Bila kita rasa rezeki kita lambat sampai Anak, ha, Ya tuan benda yang paling kita bimbang dalam hidup kita ni soal rezeki lah. Sempit rezeki, duit masuk banyak tiap-tiap bulan rasa tak cukup. Ini soal benda yang kelaziman, kebimbangan manusia. Sebab itu bila kita merasakan perkara ni dalam hidup kita, perbanyakkan istighfar. Bahkan Nabi Nuh AS, sewaktu zaman Nabi Nuh, berlaku kemarau yang panjang. Sehingga tumbuh-tumbuhan mati, binatang pun mati, bahkan perempuan pada zaman tersebut tidak subur. Makna tak mengandung dan tak melahirkan anak. Lalu Allah rakamkan ucapan Nabi Nuh di dalam surah Nuh ayat yang ke-10. Apa kata Nabi Nuh? Fakul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mintalah ampun pada Allah kerana Allah maha. Maha menerima keampunan. Yursilis sama'a alaikum midrara. Nescaya Allah Ta'ala akan mengirimkan kepada kamu hujan yang lebat. Maknanya apa yang Allah Ta'ala nak tunjuk pada kita? Bila Allah ampun dosa kita, Allah buka rezeki pada kita. Inilah yang dibuat oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Bila mana pada zaman dia berlaku kemarau yang sangat panjang. Bila berlaku kemarau panjang ni, orang minta Sayyidina Umar mengimamkan untuk minta solat sunat minta hujan. Sudah selesai solat sunat minta hujan. Yang diminta oleh Sayyidina Umar adalah keampunan. Sampai orang tanya, wahai Umar, sedangkan kita nak minta hujan. Bukan. Kenapa kamu tak minta dalam doa kamu, doa minta hujan. Yang aku dengar adalah doa minta ampun daripada Allah. Apa kata Sayyidina Umar? Berdasarkan ayat surah Nuh inilah. Maka Sayyidina Umar kata apa? Ayang aku bimbang. Bala ataupun musibah yang menimpa kita adalah sebab kerana dosa kita pada Allah. Ini yang kita bimbang. Sebab itulah apa pun berlaku dalam hidup kita Kalau kita payah nak dapat anak Mungkin sebab kerana ada dosa kita pada Allah Kalau kita ni payah nak dapat apa-apa dalam hidup kita Lambat rasa rezeki tu sampai Niaga tak laku-laku dan sebagainya Maka mohonlah ampun pada Allah Supaya Allah Ta'ala mengeluarkan kehidupan kita Daripada kesusahan hidup Sebab itulah muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan minta ampun ni pada Allah bukan saja amalan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wasallam. Ni di antara amalan para sahabat radhiyallahu taala anhum. Para sahabat tidak akan meninggalkan memohon ampun pada Allah sebagaimana nabi melazimi keampunan pada Allah subhanahu wa taala. Kita tengok bagaimana Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu dia bukan saja minta ampun untuk dirinya sendiri Bahkan sifat Sayyidina Umar Bila jumpa orang yang soleh Dia akan minta ampun daripada orang yang soleh Bila dia jumpa dengan budak Bahkan pernah Sayyidina Umar jumpa budak Minta doa daripada seorang budak Siapa dia Sayyidina Umar Sampai dia kena minta doa daripada seorang budak Sayyidina Umar ni bukan calon-calon orang Orang yang Nabi beri jaminan Bahawa Sayyidina Umar ini adalah orang yang mati syahid Ni Sayyidina Umar Pernah berlaku dalam peristiwa Bukit Uhud Bila panjat Bukit Uhud Tiba-tiba Bukit Uhud ni bergegar Bila bergegar apa kata Nabi Usbud Ya Uhud Tetaplah Uhud, jangan bergegar Kerana kata Nabi Fa innama alaika nabiyun wasiddiqun wasyahidan Kerana di atas kamu sekarang ni kata Nabi Ada Nabi iaitu Nabi Allah Muhammad Wasiddiqun iaitu orang yang jujur Sayyidina Abu Bakar wasyahidan dua orang yang mati syahid iaitu saat itu adanya Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman maknanya Sayyidina Umar ni waktu dia hidup Nabi dah beri jaminan dia mati syahid ni Sayyidina Umar dan memang Sayyidina Umar dia mati adalah kerana dia dibunuh disebabkan kerana dia dibunuh mati syahid Tuan-tuan, orang yang mati syahid, Nabi beri jaminan mati syahid. Maka dia masih lagi minta doa daripada seorang budak. Batu tu rugi kita kalau jumpa budak-budak yatim, budak-budak tahfiz pula tu, kita tak minta doa daripada mereka. Batu tu kalau kita jumpa budak-budak, mintalah doa daripada mereka. Ha? Ini di antara perkara yang guru saya selalu sebut, minta doa daripada anak murid kita sendiri. Kadang-kadang doa anak murid kita lagi makbul daripada doa kita. Jadi sebab itulah, bahkan Sayyidina Umar Al-Khattab, dia tunggu juga, iaitu seorang lelaki yang Nabi sebut daripada Bani Qaran, Yaman iaitu Uwais Al-Qarni. Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Sebab apa? Sebab nak dapat doa daripada Uwais Al-Qarni, doa keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Nabi beri jaminan kalau dia yang angkat tangan tadah tangan minta keampunan maka nescaya dosa kamu diampun sungguh. Ni, cari orang yang soleh. Bahkan di antara sahabat yang lain iaitu siapa dia Abu Hurairah yang meriwayatkan banyak hadis disebut Abu Hurairah ni bila selepas kewafatan Nabi di antara perkara yang dibuat oleh Abu Hurairah iaitu Abu Hurairah ni dia ada beberapa orang beberapa orang penulis-penulis hadis di kalangan kanak-kanak yang pandai menulis sebab Abu Hurairah ni disebut dia tak pandai menulis maka dia suruh budak-budak yang pandai menulis untuk tulis hadis jadi apa yang dibuat oleh Abu Hurairah pada budak-budak ni? Kebiasaannya Abu Hurairah akan sebut pada budak ni, tolong doakan supaya Allah ampun dosa Abu Hurairah. Abu Hurairah minta budak ni doa ampun, diampunkan dosa dia. Bila budak ni doa keampunan pada Abu Hurairah, apa kata Abu Hurairah? Amin, amin, amin. Dia terus mengaminkan. Maknanya dia berhajat sungguh pada keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah bila kita beristighfar, yang kita buat ni adalah amalan yang sangat terpuji, yang sangat mulia. Lepas tu, jangan kita tangguh istighfar kita. Jangan kita menangguh-nangguh minta ampun kita pada Allah Subhanahu SWT. Kenapa? Luqmanul Hakim. Iaitu anak saudara Nabi Ayub AS. Ataupun nama dia Luqman bin Ba'ura. Dia wasiatkan pada anaknya, perbanyakkan mengucapkan astaghfirullah kerana Allah itu mempunyai satu waktu yang dia tak akan tolak permintaan hamba. Mana Allah Taala dalam sehari ni ada waktu Allah Taala tak akan tolak permintaan kita. Dikuatkan lagi oleh kata-kata Al-Imam Hasan Al-Basri. Siapa dia Imam Hasan Al-Basri ni? Tabiin yang paling mulia disebut oleh setengah ulama, tabiin yang paling mulia iaitu Imam Hasan Al-Basri. Ada yang kata tabiin yang paling mulia iaitu Uwais Al-Qarni. Ada yang kata tabi'in yang paling mulia iaitu Muhammad bin Sirin. Ha, banyaklah pendapatnya. Tapi di antaranya adalah Al Imam Hasan Al Basri. Imam Hasan Al Basri disebut apa dia dalam satu wasiatnya aktsaru minal istighfar. iaitu perbanyakkan memohon ampun pada Allah fi buyutikum di rumah-rumah kamu kata Imam Hasan. Di rumah-rumah kita kena istighfar. Yang perempuan sambil tumbuk sambal belacan astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. <tuh>. Sambil sumbut sambal belacan Ataupun sambil tengok apa ni Yang meniaga dalam TV tu Shopee ke apa Ada ha, uh, Go shop Ada ha, tak. Sambil tengok go shop tu Istifah Nak beli tak mampu Istifah je mampu Astagfirullah Astagfirullah Manalah tahu tengah-tengah istifah Tiba-tiba suami kata ah, Belilah apa yang nak beli pun Ada ha, tak. Hari ni saya yang bayar Ada ha, Nak jadi kemuah rezeki kan Lama ni tak istifah tak, tak pernah pun dia nak belanja Tapi lepas istifah ni Jadi pemurah suami kita Ada ha, jadi maknanya manalah tahu ataupun anak kita jadi lembut hati nak belanja mak. Ah tak mak duk sifah sambil tengok sambil tengok go shop. Ah buyutikum di rumah kamu wa ala mawaidakum <tindakan> ataupun di hadapan hidangan-hidangan. Sebelum ngadap hidangan ni ataupun agak ke darah ni. <tindakan> Takutlah mati tengah ke darah makanan ni istighfar dulu minta ampun pada Allah wa ala iaitu wa fi turukikum ataupun di atas jalan-jalan tengah berjalan tengah bawa kereta istighfar astagfirullah astagfirullah ataupun juga wa fi aswaqikum ataupun di pasar-pasar lagi lah pasar-pasar ni tempat syaitan berkumpul pasar ni. ha? istighfar sebab di pasar-pasar ni tempat syaitan berkumpul ha? kalau boleh tak ada hajat saya kata jangan pergilah pasar setakat nak tengok nak tawar pasar tu tak payahlah Anak, setakat tak ada. Pergi hak pasar buat apa saja nak nak tawaf hari ni. Jadi dia jenis dia tak leh, tak pergi pasar demam dia kata. <expands> nah, jadi maknanya kalau boleh makna ada hajat pergilah pasar. Alfi aswaqikum wa fi majalisikum ataupun pada mana-mana majlis. Pergi majlis istighfar, minta ampun pada Allah. Minta ampun pada Allah. Anak-anak majlis hari ni macam-macam. Ni macam-macam majlis hari ni, majlis kahwin, ada tarim menari. Allah. Kemudian ada macam-macam pula hari ni. Ha tak? Bawa tarian separuh bogel pula wa'yazubillahi. Ha jadi sebab itulah majlis-majlis sebegini -majlis minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Aina ma kuntum, kata Imam Hasan Al-Basri lagi ataupun di mana saja kamu berada. Istighfar. Kenapa? Karena ma, ma tadrun mata tunzilal maghfirah. Kamu tak akan tahu bila mana saat turunnya keampunan Allah. Kita tak tahu. Kata ulama saat kita duduk sebut astagfirullah, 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 ya Allah ampunlah dosaku, ampunlah dosaku, ya Allah. Sekiranya satu saja kalimat keampunan yang kita minta ampun daripada Allah itu, bertepatan dengan waktu yang Allah Ta'ala mustajabkan doa kita. Kata ulama saat itu seluruh dosa kita Allah cabut daripada hidup kita, Allah. Kalau satu saja kalimat keampunan yang kita minta, bertepatan dengan waktu yang dalam satu hari itu ada waktu yang Allah Taala tak tolak permintaan hamba. Maka rahsia Allah maka dicebut segala dosa kita saat itu kata ulama hati kamu yang gelisah jadi lapang. Hati kamu yang gelisah jadi tenang. Dada kamu yang sempit menjadi luas. Hidup yang berserabut Allah Taala jadikan tak serabut lagi lah. Sebab itulah kita tak tahu bila saat Allah Taala terima keampunan kita. Barangkali tengah majlis kita sekarang ni, barangkali balik nanti, barangkali tengah malam nanti, barangkali lepas subuh, barangkali sebelum subuh, semua kita tak tahu. Yang penting kita sentiasa beristighfar mohon ampun pada Allah. Batu rugi kita tak minta ampun pada Allah. Maka sebab itulah disebut lagi apa dia jangan ditangguh. Ha? jangan ditangguh keampunan kita kerana apa? Kerana ada orang dia seronok tuan-tuan bila dia buat maksiat, dia kata tak apalah ustaz lambat lagi mati. Anak, tak apalah saat dia kata ha, Maknanya nanti minta ampun lah Jangan tuan-tuan Kerana apa? Kerana kata ulama' bimbang Saat kita duduk tangguh minta ampun ni Seronok dengan kelalaian Seronok dengan buat maksiat Apa yang kita bimbang? Yang kita bimbang Allah cabut hidayah daripada hidup kita Benda yang paling malang dalam hidup manusia Bila hidayah tercabut tuan -tuan, Kalau hidayah tak ada, dapat hidayah disebut sahabat Nabi pun boleh murtad. Kalau orang yang dicabut hidayah, duduk dalam masjid pun curi tabung masjid. Mana? Duduk dalam masjid pun curi tabung masjid. Duduk tempat yang baik pun dia buat maksiat. Sebab itulah dia pernah dikisahkan bagaimana disebut di dalam satu riwayat ada pada Anas radhiyallahu an. Kisah yang cukup panjang. Ada seorang laki-laki dari kalangan Bani iaitu seorang Nasara dia masuk Islam pada zaman Nabi lalu kemudian dia beriman saat itu dia digelar sebagai sahabat sebab dia beriman dengan Nabi dan dia ni pandai menulis Nabi lantik dia sebagai tukang tulis wahyu saat itu disebut wahyu yang paling awal diturunkan adalah surah Baqarah, surah Ali Imran maknanya siapa yang hafal dua surah ni pada waktu tu, dia lah paling alim sekalilah pada waktu tersebut tapi tak tahu apakah dosa yang dibuat oleh dia ni Sehingga asalnya dia seorang penulis wahyu Sahabat Nabi tiba-tiba dia berpaling murtad Tanasara Maksud agama Nasrani Wa'ayazubillah Lalu kemudian dia mati dalam agama tersebut Allah Ni sahabat Nabi pada asalnya Lalu kemudian disebut Bila mana puak kafe ni dia nak tanam jenazah Hamba ni yang murtad ni Bila dia tanam kali pertama Tengok keesokan harinya jenazah naik ke bumi Naik semula Bumi tak terima bila mana dia puak-puak dia tengok jenazah timbul balik ni dia kata apa ni mesti kerja Muhammad dia kata. Ni mesti kerja Muhammad. Muhammad dia benci sangat kalau orang kanan dia ni murtad berpaling tadah. Dia tanam lagi dalam kali kedua. Tengok keesokan harinya naik semula. Dia kata tak ada ni kerja Muhammad dengan sahabat-sahabat dia lah ni. Bila tanam kali ketiga lagi dalam, paling dalam. Dia kata kali ni tak boleh nak gali lah. Bila ditanam tengok keesokan hari timbul juga. Lalu apa kata mereka? Ni bukan kerja Muhammad dah ni. Ni bala Tuhan dah ni. Dia pererti bala tu. Dia kata ni bala dah ni, kata ni bukan kerja puak-puak Muhammad. Lalu apa dibuat disebut di dalam kisah tersebut? Diambil mayat ni dicampak begitu je. Hinanya pengakhirannya. Saya nak buat syahid, saya nak buat kesimpulan daripada cerita ni apa dia? Iaitu bimbanglah, takutlah saat kita seronok, tangguh, dok buat tangguh nak minta ampun pada Allah. Bimbang takut Allah Ta'ala cabut hidayah daripada hidup kita Saat itu juga Allah Ta'ala cabut ruh kita sehingga kita mati menghadap Allah Bimbanglah tuan-tuan Sebab tu ni yang kita bimbang Apa hujah kita yang kita nak kata Aku tak dicabut hidayah oleh Allah Sedangkan penulis wahyu pun Allah boleh cabut hidayah Kita lagilah kita bukan penulis wahyu Hapal wahyu pun tidak Baca Quran pun jangan jangan kita Tiba-tiba kita nak claim yang kita ni tak boleh Allah Ta'ala tak cabut hidayah dalam hidup kita. Jangan. Saya pun tak boleh beri jaminan. Siapa pun tak boleh beri jaminan yang kita ni hidayah Allah kita dapat sampai kita mati. Sebab itu apa yang kita kena buat jangan tangguh minta ampun tuan-tuan. Jangan tangguh istighfar. Jangan tangguh, jangan bebankan mulut kita ini, lisan kita, lidah kita untuk memohon ampun pada Allah Subhanahu SWT. Sebab itu bahkan berkata Al-Imam Hatim Al-Asam Rahimahullah Ta'ala apa dia. Dalam agama kita ni ada lima perkara yang mesti kita kena bersikap gopoh. Iaitu sentiasa berkata orang kata bersegera. untuk lima perkara ni kita kena bersegera. Dalam agama kita. Apa dia? Yang pertama disebut Ita'amu ta'am iza hadarad zif. Iaitu segera dalam mengangkat hidangan Bila mana datangnya adzif tetamu kumah itu Ini kita kena segera Dalam agama kita bahkan ada hadis Nabi berkenaan dengan memuliakan tetamu Kena segera dalam bab mengangkat hidangan kepada tetamu Jangan tangguh-tangguh Kena segera Sebab kadang-kadang tetamu 3 jam mari Tak angkat lagi air Nak balik baru angkat tu pun air kosong ada tu kadang-kadang tetamu anda ha, saja buat-buat batuk dah seratus kali buat-buat batuk depan tuan rumah. Ha tak? dia kata tak reti sungguh tuan rumah ni. <laughs> dah seratus kali buat-buat batuk. Ha dah tak? tak reti lagi dia kata tuan rumah nak angkat hidangan. Ha? Ha <laughs> kadang-kadang buat-buat tanya boleh tak ada masalah. Tapi nak kata begitulah kita disuruh untuk segerakan mengangkat hidangan. Ya kedua apa yang kita kena segerakan disebut wattajhizul mayit idza mata, segera menguruskan jenazah bila berlaku kematian. Yang ni pun kena segera dalam agama kita. Bab ni kena segera menguruskan jenazah. Sebab tu kalau kita ada anak pesan ke anak kita, kalau mak mati jangan ditunggulah adik-beradik lain balik. Segerakan uruskan jenazah mak. Kalau kita ada anak. Ataupun kalau kita ada orang tua, orang tua kita mati, janganlah ha? tangguh kadang-kadang dua hari tak simpan lagi tuan Kadang-kadang Allah masya-Allah. Sebab tu kerana apa? Kerana kejahilan. Bila jahil ni dia duduk simpan duk tunggu anak daripada Korea balik, daripada Jepun balik Allah. Saya waktu saya mengaji tentang ni dia kata apa? Kata guru saya dia kata nak tunggu boleh tapi tu pun ada hak dia. Ada hak dia tak boleh tunggu lama sangat dan yang, ditunggu tu pula adalah anak dia yang soleh. Anak, Anak dia yang soleh maknanya kalau balik anak dia ni boleh jadi imam. Ha, Okey lah kalau macam tu. Tapi kalau yang ditunggu enam orang anak semua enam jahannam. Baik tak payah tunggu tu tu. <laughs> ha, ha, yang ni pula peniaga dadah. Yang ni perompak. Yang ni ha, tak payah. Tak payah tunggu lah kalau macam tu. Ha, buat cari penyakit je pula tu. Jadi maknanya kalau tunggu ni yang betul-betul anak dia soleh. Tu pun tak boleh tunggu lama sangat. Ha, tak boleh tunggu lama sangat. Jadi sebab itulah. Makna benda ujian. Bila mana, dapat, bila mana kematian jangan ditunggu. Jangan ditunggu. Sebab itulah ini di antara perkara dalam. Yang ketiga apa dia? Watazwijul bikr idza adrakat segera dalam mengahwinkan anak perempuan bila sampai tempoh tempohnya. Ha, bila sampai umur anak perempuan kena segerakan kahwin. Sebab apa? Sebab bimbang takut kalau sampai umur untuk kahwin lalu kita tak bagi dia kahwin lalu dia buat maksiat yang berdosa adalah mak ayah dia. Yang berdosa adalah mak ayah dia anak perempuan ni dia cukup hebat kalau dijaga dengan baik dia lah memudahkan jalan kita ke syurga kalau dijaga dengan khianat maknanya jaga lebih-lebih kurang sehingga dia terjeri sehingga dia buat maksiat buat dosa dialah yang menyebabkan kita dihumban ke dalam neraka wa yazbillah sebab itulah makna disebut di antaranya kemudian yang keempat apa yang mesti disegerakan wa qada'ud idza wajab iaitu segera melunaskan hutang piutang bila sampai tempoh waktu Bila cukup duit kita Kena selesaikan hutang piutang. Kemudian yang kelima disebut Wattaubah minazab Iza aznaq bertaubat tuan -tuan. Bertaubat kata Imam Hatim Al-Asam Sesegera yang mungkin bila kita buat dosa Sesegera yang macam mana Kita kembali pada ayat yang saya bacakan tadi Wasari'u ila maghfirah Segeralah kita memohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesegera yang macam mana Disebut lagi sesegera sebagaimana Seseorang yang sakit kronik Sakit tenat Kita tahu kalau suami kita sakit tenat Anak kita sakit tenat Apa yang seorang mak ni akan buat Segera bawa pergi hospital Segera, sesegera yang mungkin Dia tak tanya anak Nak bawa pakaian berapa lain Ada? Nak gosok dulu ke tak Nak iron dulu ke tak pakaian ni nak bawa bekal apa? Dia tak tanya dah. Anak dah tenak dah. Kalau tanya barangkali arwah tu Jadi maknanya sesegera dia akan bawa anak ni untuk diubati. Orang yang hatinya penyakit dengan dosa. Begitulah sesegera yang mungkin dia kena mohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah di antara itu dia sebut. Sebab itu bila mana kita ni nak supaya kehidupan kita ini Allah Subhanahu Wa Taala berikan petunjuk kepada keluarga eh, kepada kehidupan kita yang paling penting adalah sentiasa mengutamakan agar kita di di diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah amin kenapa kerana orang yang diampunkan dosa oleh Allah disebut lagi disediakan syurga oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang luasnya di antara langit dan bumi yang kita tak tahu berapa berapa luas dia yang Allah Ta'ala sediakan bagi orang yang mendapat keampunan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ayah sebab itulah di antaranya amal sebelum tidur kita pun kena istighfar di antaranya. Belum tidur tu astagfirullah. Takutlah Allah Ta'ala cabut nyawa kita saat tengah tidur tuan-tuan. Maka kita istighfar. Minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? Kerana bimbang, kerana bimbang takut itulah tidur yang terakhir kita. Ha? Takut bimbang itulah malam yang terakhir kita di dunia. Lalu kemudian bila bawa ke alam yang lain, dosa kita tak ada peluang dah untuk kita minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu di antara beberapa perkara yang boleh saya kongsikan pada pagi yang mulia ni insya-Allah berkaitan dengan beberapa kelebihan dan keutamaan memohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Taala memberikan rahmat dan keberkatan ha, kepada pertemuan kita insya-Allah. Dan Allah Ta'ala jadikan asbab kerana pertemuan kita pada pagi ini juga. Kita mengharapkan agar Allah Ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita. Insya Allah Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Jadi saya rasa sekadar itulah sebagai perkosian pada pagi yang mulia ini. Menggantikan Afadzi Ustaz Dia minta ma'alah pasal Zawjah dia baru masuk wad juga. Anak ha, Zawjah dia baru masuk wad. Saya tuan-tuan ada hari ini kebetulan ada bawa dua buku. Satu kitab ni puasa. Puasa di bawah keluaran Ma'at saya dan ha, nah. ha, harga dia RM10 yang kedua ada kitab yang diterjemahkan oleh guru saya juga iaitu Ustaz Abu Usamah ataupun Ustaz Hanafiah. Ha diterjemah kitab berkaitan dengan fit darah, hit nifas dan istihadah. Ha, nah. ha jadi siapa-siapa yang nak hadiahkan pada anak dia pun sesuai juga. Ha dan sebagainya boleh ambil ni. Ha satu dia RM10 ni semua ni untuk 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 ma'atafi saya lah, untuk bantu ma'atafi saya insya-Allah. Ha jadi benda ni pun penting juga untuk keluarga kita sebab apa, sebab baru ni saya terdengar ada seorang ustaz ni lah sebab sekarang ni musim orang dengar kuliah ikut youtube ikut facebook, ha, macam hari ni ada facebook, youtube ni saya tak kata salah bahkan terbaik pun kita galakkan, ada ruang dengar kuliah ikut, ikut internet ni kita ambil peluang, cumanya yang jadi masalah bila kita dengar orang yang kuliah tu bukan bidang dia ada bukan bidang dia. Yang kita tak kenal dia ni siapa dia sebenarnya. Sebab baru ni ada seorang ustaz ni dia beritahu apa dia kalau istihadah tak perlu semayang. Ha, bahaya ni. Disebut macam tu. Mana bila istihadah tak perlu semayang. Dah kalau kena istihadah sebulan, sebulan tak semayang tuan-tuan. <tuh> sebulan tak semayang. Batu benda ni kena ada ilmu. Tak semayang waktu dibolehkan semayang berdosa. Semayang waktu haram semayang pun berdosa juga. Ha, ini makna kadang-kadang saya sebut benda ni bukan dari kuliah muslimat saya, kadang-kadang dari kuliah muslimin saya sebut. Hatta suami saya kata tak keluar hit pun kena belajar saya kata. Ha, kadang-kadang dia buat lebih kurang je daripada kata isteri saya dah belajar dah saat Ha, ini maknanya benda ni kena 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 diambil perhatian juga insya Allah. Jadi sekadar itulah sebagai sebagai tu saya pada pagi yang mulia ini. Ha, dan siapa-siapa yang berminat untuk menyumbang untuk ha, dana untuk ehyak Ramadan anak-anak tafiz. Ya, saya buka lah hari ini sumbangan khusus untuk Ihya eh Ramadan insya-Allah. Di apa yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah yang kurang itu saya mohon maaf daripada diri saya sendiri. Aku qali hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fakkahna fid din wa alimna ta'wil wahdina siratal mustaqim. Ya Allah ya Tuhan kami sebagaimana kau himpunkan kami dalam keadaan baik pada pagi ini ya Allah, himpunkanlah kami di akhirat kelak dalam keadaan baik ya Allah wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.